bermula dengan admin UKP dan UKPA, terusnya ke tiga kedua. Daripada kita akan mula. Cik Kero, Kero Anwar? Ya. Dia tak main ke hari ni? Cik Kero tak main ke hari ni? Ini komputer. Tengok kereta kiri kanan. Tengok kiri kanan. Okay. Okay, unit otomotif. Dah tak besar lah.
Oke. Ready. Satu, dua, tiga. Oke, formal dulu. Oke, break time. Alright, okay, video dah buat macam mana ni? Nak kena kata apa? Merdeka! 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 Okay, terima kasih. Terima kasih.